بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والقاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك مستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا الله كو أمكنلا سكلا دوسا دوسا قلوكم. يا الله Ya Allah, kurniakanlah kehidupan yang sempurna untuk guru-guru kami. Ya Allah, syafaatkanlah mereka di akhirat dengan syurga-Mu atas jasa dan budi mereka mendidik kami hingga berjaya. Ya Allah, pemudahkanlah urusan guru-guru kami dalam menyampaikan ilmu kepada kami. Ya Allah, sampaikan salam sayang dan rindu yang teramat kepada guru-guru kami. Mabukkan doa kami, Ya Allah. Amin. Amin ya Allah.